Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu doakan murid-murid semua berada dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Azura, guru grafik anda pada kali ini. Isyarat nama cikgu ialah A-A. Apa yang akan kita belajar pada hari ini ya? Oh, sebelum kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid, sila pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik. Dan seperti biasa, pastikan buku dan pen telah berada bersama supaya anda boleh mencatat nota-nota penting. Baiklah murid-murid, sekarang apa kata kita sama-sama menyaksikan video yang telah cikgu sediakan ini terlebih dahulu. Siapa awak makan tu? Rasanya macam kira. Macam kira mana? Alah, macam kira yang duduk kat sebelah kita sebelah tak permainan tu. Macam apa kat sini? Macam siapa? Ada tarik ukut tak tu? Tak nak. Dah tonton video itu? Nampak sedap kan aiskrim yang dimakan oleh Shirin dan Aida tadi? Baiklah, apakah perbezaan yang dapat kita kenal pasti antara kedua-dua jenis aiskrim tersebut? Ya, betul! Perbezaan antara kedua-dua aiskrim tersebut ialah dari segi penjenamaan. Aiskrim yang dimakan oleh Shirin mempunyai jenama dan dikenali ramai. Manakala, aiskrim yang dimakan oleh Aida tidak mempunyai sebarang jenama dan hanya dikenali oleh jiran-jiran Makcik Kia sahaja. Oleh itu, kita perlulah memikirkan bagaimana untuk menjadikan produk Makcik Kia dikenali ramai. Ya, kita perlu menghasilkan satu reka bentuk yang mewakili aiskrim Makcik Kia. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid mestilah boleh menyenaraikan tiga reka bentuk logo dengan tepat dan menghasilkan reka bentuk logo yang menarik dengan menepati ciri-ciri logo dengan tepat dan mengikut langkah kerja yang betul dengan menggunakan perisian Adobe Illustrator. Logo adalah unsur grafik yang mewakili identiti korporat bagi sesebuah syarikat perniagaan, pertubuhan, kelab persatuan, produk atau perkhidmatan dalam bentuk yang paling ringkas. Terdapat tiga jenis reka bentuk logo, iaitu logo huruf, logo representasi dan logo simbol. Ketiga-tiga jenis logo ini mempunyai maksud yang berbeza. Mari kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan ketiga-tiga jenis logo ini. Yang pertama, logo huruf, juga dikenali sebagai logo type. Ia terdiri daripada satu atau lebih huruf atau satu perkataan. Yang kedua ialah logo representasi. Ia dicipta berdasarkan rupa bentuk objek alam sekeliling. Untuk pengetahuan semua, bentuk asal dan gambar objek dipermudahkan untuk menghasilkan
imej visual yang ringkas tetapi masih mengekalkan sifat-sifat asal objek itu. Oleh itu, gubahan logo perlulah mudah, ringkas dan berkesan. Dan yang terakhir ialah logo simbol. Ia merupakan tanda yang dikenali di seluruh dunia kerana ia dapat menyampaikan mesej yang jelas tanpa mengira bahasa dan bangsa. Biasanya, ia menggunakan rupa mudah sesuatu objek untuk mewakili perkara-perkara yang ada berkaitan dengannya. Seterusnya, jom kita ketahui pula apakah ciri-ciri logo yang berkesan. Ciri-ciri logo yang berkesan ialah mudah dan ringkas, mempunyai identiti tepat untuk organisasi, keaslian dan keteguhan. Murid-murid, dalam penghasilan reka bentuk logo, terdapat beberapa prinsip logo yang perlu kita titik beratkan. Antaranya ialah ringkas dan tepat, mempunyai makna untuk organisasi, warna yang minimum, mengikut ciri-ciri asas seni reka dan prinsip rekaan, mesej yang jelas dan tepat, serta kemas dan bersih. Baiklah, kita telah pun mengetahui tentang logo. Sekarang, mari kita berbalik kepada permasalahan Makcik Kiah dan produk aiskrimnya. Makcik Kiah merupakan seorang pengusaha aiskrim Malaysia. Aiskrim yang dihasilkannya sangat sedap. Beliau sangat berharap produknya dapat dinikmati oleh lebih ramai orang. Namun, ia tidak dikenali ramai kerana tidak dikomersialkan. Dalam situasi ini, Makcik Kiah perlu mewujudkan satu logo produk supaya pasarannya dapat diperluaskan. Baiklah, mari kita sama-sama membantu Makcik Kiah untuk merealisasikan impiannya untuk menjadikan produk aiskrimnya dikenali ramai. Jom kita ciptakan logo untuk Makcik Kiah. Sebelum memulakan tugasan, murid-murid perlulah menyediakan peralatan, perkakasan dan bahan terlebih dahulu. Untuk proses lakaran, apa yang diperlukan ialah A3 layout pad dan alat tulis. Untuk penghasilan logo pula, murid-murid memerlukan komputer dan mesin pengimbas. Setelah peralatan dan perkakasan disediakan, langkah pertama yang perlu dilakukan ialah mencari idea logo dari pelbagai sumber. Tahukah anda bahawa sumber maklumat bukan hanya boleh didapati dari internet sahaja? Sumber maklumat juga boleh didapati dengan pelbagai kaedah. Contohnya, bahan rujukan seperti buku, majalah dan surat khabar. Di sini, cikgu ingin kongsikan sedikit tips bagaimana memilih jenis logo untuk produk aiskrim Makcik Kiah. Cikgu cadangkan kita memilih logo jenis representasi kerana ia dapat mewakili produk dengan hasil gabungan imej Makcik Kiah dan aiskrimnya. Langkah kedua ialah menghasilkan lakaran idea. Lakaran terbahagi kepada tiga peringkat iaitu lakaran awal, perkembangan idea
dan idea akhir. Langkah ketiga ialah mengenal pasti perisian yang akan digunakan. Dalam tugasan ini, murid perlu menggunakan perisian Adobe Illustrator. Kenapa Adobe Illustrator? Untuk pengetahuan murid-murid semua, perisian Adobe Illustrator sangat sesuai digunakan untuk menghasilkan image vector seperti logo, ikon, kartun dan ilustrasi. Seterusnya, langkah keempat iaitu mengimbas lakaran idea. Hasil lakaran yang telah siap mestilah diimbas menggunakan mesin pengimbas dengan resolusi yang bersesuaian. Murid boleh menggunakan perisian mesin pengimbas atau menggunakan Adobe Photoshop untuk mengimbas hasil lakaran. Berikut adalah video cara mengimbas hasil lakaran menggunakan Adobe Photoshop. Sebelum itu, pastikan murid-murid sudah menghidupkan mesin pengimbas dan menyambungkannya kepada komputer. Jangan lupa untuk meletakkan hasil lakaran ke dalam mesin pengimbas. Jom kita mulakan. Buka Adobe Photoshop untuk mengimbas hasil lakaran. Klik File, Import dan pilih model mesin pengimbas. Klik Preview untuk melihat hasil lakaran yang hendak diimbas. Pilih kawasan yang hendak diimbas. Klik Adjust the quality of the scanned picture. Tetapkan resolusi 300 dpi. Laras kecerahan dan kontras menggunakan fungsi brightness dan contrast. Klik butang scan untuk mengimbas hasil lakaran. Seterusnya, simpan hasil imbasan, klik File dan Save As. Inilah hasil lakaran yang siap diimbas. Baiklah, murid-murid sudah sedia untuk memulakan lukisan logo? Jom kita saksikan video tutorial ini bersama-sama. Buka perisian Adobe Illustrator. Klik pada ikon Adobe Illustrator. Klik File dan pilih New untuk membuat file baru. Tetapkan nama file dan size file. Klik File dan pilih Place untuk memasukkan file lakaran idea. Sebelum memulakan proses menekap logo dalam Adobe Illustrator, kuncikan image logo yang diimbas terlebih dahulu dengan menekan kekunci Ctrl dan kekunci 2 supaya image imbasan tidak bergerak semasa proses menekap. Gunakan Pen Tools untuk membuat proses menekap logo.
Seterusnya, proses mewarna logo. Murid-murid, warna memainkan peranan yang penting dalam penghasilan logo. Ingin cikgu kongsikan sedikit tips tentang penggunaan warna dalam logo. Yang pertama, murid-murid perlulah menitik beratkan setiap warna yang hendak digunakan dalam logo. Setiap warna mempunyai maksud tersendiri. Minimumkan penggunaan warna dalam logo. Ini adalah untuk memudahkan audiens atau pelanggan mengingati logo sesuatu produk dengan baik. Logo yang telah siap perlulah disimpan dalam dua format, iaitu AI dan PNG. Cikgu ingin kongsikan info tentang perbezaan antara JPEG dan PNG. JPEG digunakan untuk menyimpan fail yang ingin dicetak, manakala PNG sesuai untuk ikon, logo dan image, terutamanya semasa membuat laman web. Format PNG dapat menyokong fail transparency, namun tidak pada format JPEG. Lihat, cantik tak? Inilah hasil reka bentuk logo yang telah diaplikasikan ke atas produk aiskrim Makcik Kia. Pasti Makcik Kia berasa gembira melihat produknya akan dikenali ramai. Maka, selesailah sudah tugasan kita pada hari ini. Cikgu harap penerangan yang cikgu berikan cukup jelas untuk membantu murid-murid meningkatkan pengetahuan teori dan menguasai kemahiran menghasilkan reka bentuk logo. Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Sudah sedia? Soalan pertama. Nyatakan tiga jenis reka bentuk logo. Betul. Jawapannya ialah logo huruf, logo representasi dan logo simbol. Soalan kedua. Apakah kegunaan Adobe Illustrator? Betul! Tepat sekali jawapan yang diberi. Adobe Illustrator sesuai digunakan untuk menghasilkan image vector seperti logo, icon, kartun dan ilustrasi. Baiklah, soalan ketiga ialah senaraikan ciri-ciri logo yang baik. Bagus, murid-murid. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Mudah dan ringkas, mempunyai identiti tepat untuk organisasi, keaslian dan keteguhan.
Seterusnya, soalan keempat. Nyatakan tiga peringkat lakaran idea. Ya, tepat sekali murid-murid. Tiga peringkat lakaran idea itu ialah lakaran awal, perkembangan idea dan idea akhir. Soalan terakhir ialah berdasarkan rajah di atas, apakah jenis logo tersebut? Adakah anda pasti dengan jawapan itu? Jom kita semak. Ya, betul. Jawapannya ialah logo huruf. Tahniah murid-murid kerana berjaya menjawab semua soalan dengan tepat. Cikgu harap murid-murid dapat menghasilkan reka bentuk logo yang menarik, iaitu dengan menepati ciri-ciri logo dengan tepat dan mengikut langkah kerja yang betul dengan menggunakan perisian Adobe Illustrator. Dengan itu, berakhirlah sudah sesi pembelajaran kita pada hari ini. Menarik kan, murid-murid? Cikgu harap selepas ini, murid-murid dapat menghasilkan sendiri reka bentuk logo yang menarik dengan menepati ciri-ciri logo dengan tepat, mengikut langkah-langkah kerja yang betul dengan menggunakan perisian Adobe Illustrator. Mari kita sama-sama imbas kembali. Apakah langkah-langkah tersebut? Baiklah, langkah yang pertama ialah mencari idea untuk membuat logo. Kedua, membuat lakaran idea bermula dengan lakaran awal, perkembangan idea dan idea akhir. Dan yang ketiga ialah melukis logo menggunakan Adobe Illustrator. Cikgu harap selepas ini, murid-murid boleh berbincang dengan guru atau rakan-rakan di sekolah tentang tajuk ini. Cikgu juga berharap dengan apa yang cikgu ajar pada hari ini dapat meningkatkan mutu kefahaman murid semua dan serba sedikit dapat menambahkan ilmu pengetahuan murid-murid tentang tajuk ini. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya!